Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Denyut nadi, suara rakyat berkeman di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang menggemparkan seluruh Malaysia baru saja diterima daripada malaysiakini.com. Bertajuk tinjauan pendapat minta Anwar gugur Zahid dari kabinet. Diterbitkan 1 Oktober, maafkan saya, 11 Oktober 2023 jam 6.24 minit petang. Berita penuh. Sejak beberapa minggu ini, desas-desus bertiup kencang mengenai rombakan kabinet pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagaimanapun, Anwar berkata, dia belum membuat keputusan berhubung rombakan kabinet kerajaan perpaduan seperti yang sedang hangat diperkatakan oleh sesetengah pihak pada ketika ini. Apapun, kematian Allahyarham Salahuddin Ayub pada Julai yang lalu telah membuat kekosongan jawatan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup yang kini perlu diisi. Malaysia Kini telah membuat satu tinjauan rambang di sekitar Lembah Klang untuk mengetahui pendapat-pendapat mengenai menteri mana yang perlu diganti atau menteri mana yang perlu dikekalkan atau menteri mana yang dibawa masuk ke dalam kabinet. Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi adalah yang paling kerap disebut sebagai menteri yang patut digugurkan daripada barisan jemaah menteri. Sementara itu, ramai menyambut baik prestasi Menteri Belia dan Sukan iaitu Hana Yeo, Menteri Pengangkutan Anthony Lok dan Menteri Pertahanan Muhammad Hassan. Katanya, saya minta maaf tetapi saya bukan peminat tegar dia iaitu Zahid, kata seorang pelajar Institut Pengajian Tinggi IPT yang hanya mahu dikenali sebagai Akshan dari bawah. Rakan pelajarnya pula iaitu Turaya juga berkata Zahid Hamidi mempunyai beban politik yang perlu dipikul susulan daripada pertuduhan rasuah terhadap Presiden UMNO pada ketika ini itu. Dia mempunyai cerita latar belakang yang tidak baik untuk negara kita. Orang luar tahu mengenainya, katanya dalam kenyataan tersebut. Tambahnya lagi, saya juga ingin mengkritik Perdana Menteri kita sendiri. Kenaikan kos sara hidup dan gaji tidak mencukupi. Isu pengangguran diabaikan, katanya. Tambahnya lagi, perkara-perkara ini tidak baik. Dan dia berkata dia akan meningkatkan ekonomi kita. Tapi saya melihat bahwa ia masih dalam keadaan buruk, kata Turaya. Sementara itu, juru teknik IT pula iaitu Farid Manan turut tidak berkenan dengan Zahid. Dia juga merasakan Menteri Multimedia dan Komunikasi Fahmi Fazil dan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli juga tidak melakukan secukupnya untuk menunjukkan mereka layak memegang jawatan. Manakala peniaga Sivaguru Krishna Rao pula mencadangkan agar Zahid dan rakannya dalam UMNO, Menteri Jabatan Perdana Menteri Azalina Osman Said perlu dibuang daripada kabinet. Mungkin mereka sedang melakukan kerja mereka, tapi saya tidak pernah mendengar apa-apa daripada mereka, katanya. Dalam pada itu, eksekutif iaitu Peter John pula memberitahu Presiden Amanah Muhammad Sabuh kelihatan lebih cemerlang ketika dia berkhidmat sebagai Menteri Pertahanan ketika pentadbiran PH pada 2018 hingga 2020. Sekarang tiada berita mengenainya sebagai Menteri Pertanian. Apa yang dia buat? Soal Peter. Lim Tun Chai yang bekerja sendiri turut menuding jari menyoal keberkesanan Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail dan Menteri Perpaduan Negara Aaron Agodagong. Negara kita begitu terpolarisasi sekarang dan saya tidak nampak sebarang peningkatan, malah ia semakin teruk, katanya. Untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari malaysiakini.com. Bertarikh 11 Oktober 2023. Bertajuk tinjauan pendapat minta Anwar gugurkan Zahid dari kabinet. Denyut nadi suara rakyat bergema channel ini. Kita jumpa lagi. Bye bye.
Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Senarai pengkhianat Parti UMNO. Senarai yang telah khianati Parti UMNO. Sama ada akar umbi, sama ada menteri, sama ada bekas menteri, sama ada YB, sama ada orang biasa, sama ada berpangkat datuk, Datuk Sri kah, Tan Sri kah, ataupun hanya dipanggil sebagai tuan, sama ada yang bergelar ulama dalam UMNO atau tidak, tapi yang pasti senarai pengkhianat tetap ada. Itulah yang telah dimaklumkan sendiri, dimaklumkan sendiri oleh Ahmad Zahid Hamidi di dalam wawancara yang telah baru saja selesai, yaitu beliau kata ada banyak, terlalu ramai yang mengkhianati parti sebenarnya. Terlalu ramai yang mengkhianati parti sebenarnya, dan di dalam usaha beliau untuk membersihkan pengkhianat-pengkhianat ini, beliau menjadi sasaran. Okey, pada pendapat anda, siapakah senarai-senarai? Siapakah nama yang boleh tersenarai? Siapakah nama yang anda rasa kalaulah Zahid Hamidi buat senarai panjang nama orang yang mengkhianati Parti UMNO, siapa yang layak ditulis di sana oleh Zahid Hamidi? Pada pendapat anda, siapakah mereka-mereka ini yang digelar sebagai pengkhianat oleh Zahid Hamidi ini? Adakah pengkhianat-pengkhianat ini memang betul-betul penyebab kepada kekalahan UMNO, atau tak ada pun kena mengena dengan pengkhianat-pengkhianat ini kepada kekalahan UMNO? Dan masihkah banyak, masihkah ramai yang masih lagi pengkhianat parti dalam UMNO, yang masih dalam UMNO? Dan kalau memang Zahid Hamidi tahu ada pengkhianat-pengkhianat, buang saja semualah kan, supaya tidak rosak parti UMNO. Itu yang mungkin ramai orang mau. Okay, so dia kata bukan mudah untuk mengendalikan sebuah parti yang dilemahkan daripada dalam, dan kita tahu beberapa parti yang menjadi dasar bagi menanamkan kebencian kepada kita, kata beliau. Pada waktu yang sama, menggunakan pengkhianat-pengkhianat dalaman ini untuk memecah belahkan parti dari dalam, dan ini cukup sukar dan tidak mustahil untuk kita bangkit semula. Jelas daripada pilihan raya kecil selepas PRU15, kita memperoleh kejayaan, katanya. Walaupun di dalam PRN kita tahu musuh politik kita menggunakan kaedah 3R, dan mereka menggunakan pelbagai muslihat kepada parti-parti berkenaan, membalingkan dan mencemarkan imej kita, katanya. Apatah lagi, saya sendiri menghadapi 87 dakwaan sengaja merosakkan imej saya, kerana kaedah untuk merosakkan sesebuah organisasi itu adalah mencemar dan mengaibkan pemimpin, katanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, itu antara jawaban Zahid Hamidi dalam wawancara itu yang anda sendiri boleh baca di hmetro.com.my, bertajuk "Terlalu Ramai Pengkhianat
Hianati parti. Okey, jadi siapakah senarai yang bakal akan ditulis oleh Zahid Hamidi kalau ditanya dan diminta senarai pengkhianat parti UMNO? Okey, jadi anda boleh buat teka-teki, kita boleh buat teka-teki siapa sebenarnya yang layak jadi pengkhianat, yang layak untuk dimasukkan di dalam senarai pengkhianat parti UMNO. Okey, jadi memang agak mengejutkan nanti kalau ada nama-nama yang tersenarai. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye.